Aleko, Manuk Mega. Manuk. Jabeti. Ya, nanti, Bang. Ya. Aku itu pera. Belum merah enggak kau tuh? Apa sih penerak kunci, penerak kunci? Penerak. Naik, turun naik. Dia cari gue. Aku dicari. Kita cari, sih. Ayo, ayo. Ada berapa tu? Pada dia, ya. Ah, mereka, mereka, mereka. Bud. Terus. Ya, lupa, lupa. Cara pati.